Maka seorang lelaki ni ambil lah. Ha, sikit dah. 10 minit lagi insya-Allah. Ambil pendapat apa nama ni Imam Ibnu Jauzi. Ha, Imam Ibnu Jauzi mari daripada kitab Saidul Khatib ni. Ha, jumpa ni eh. Banyak ada lagi nuskah lain tapi jumpa ni Saidul Khatib ni dalam kitab ni lah. Ha, dalam kitab ni hak maktabah amma ni maktabah Ar-Rihab. Maktabah Rihab. Ha, dia katakan no. Dia kata laqad ajibtu li rajulin andalus yuqala lahu Ibn Abdul Bar sannafa kitab at-tamhid. Dia karya kitab tamhid. Ni kitab tamhid kita ni. Ha, ni kitab ni. Ni dalam kitab ni. Seorang lelaki ni tok baba ni dia baca hak ni untuk nak tolak Imam Ibnu ha Ibnu Abdul Bar dengan diri dia tak kuasa. Dia ambil Ibnu Jauzi mari. Ambil Ibnu Jauzi mari. Ha tak apa mari Ibnu Jauzi pun tak apa. Kita tengok bahasa ilmu masa insya-Allah. Ia kata sesungguhnya aku wasa pelat. Seorang lelaki daripada Andalus dipanggil di Imam Ibn Abdul Bar, dia tulis kitab tamhid, dia sebutlah dalam tu hadis nuzul ila sama'id dunya. Ia kata hadza yadullu ala anna Allah ta'ala 'ala al-'arsy li'annahu laula dhalik lama kana liqawlihi yanzilu ma'na. Ia kata Ibn Abdul Bar ni royak kata dia duk syarah hadis nuzul. Apabila dia syarah hadis nuzul, Ibnu Jauzi kata, Ibnu Abdul Bar kata gano, dia kata ini menunjuk di atas bahawasanya Allah Taala itu tertinggi di atas arasy. Kalaulah tak kata gitu, nascaya tidak ada bagi makna nuzul itu makna. Makna kalau kata Tuhan tak ada atas mana nak kata nuzul tak leh. Hanya kata laula dzalika lama kana liqaulihi yanzilu ma'na. Ah tu makna tu. Maka ia kata ia kata hak ning makna kata tak boleh nak pakai zahir. Lagu mana? Wari pendapat so lagi. Ajibtu min aqwam yad'una al-'ilm. Da'wa ilmu wa yamiluna at-tashbih. Ah tu bihamlihim al-haditha ala zawahiriha. Sebab mereka ni pakai hadis zahir. Tu dia. Maka apabila kita pergi periksa tengok dalam kitab tamhid, nak tanya Tok Baba ni juga. Hak Imam Ibn Jauzi kata hadza yadullu ala anna Allah Taala ala arsyi li annahu laula dzalika lama kana liqawli yanzil ma'na tu. Dalam kitab tamhid ni hak nuskhah mana? Hak ada itu perkataan. Dalam makhthutat hak mana hak ada itu perkataan? Kita tanya guru kita daripada guru kita iaitu Syekh Bashar Awad ni, salah satu daripada guru kita dan anak murid dia duk rapat dengan dia, kita tanya kata nuskhah mu tahqiq baru ni makhthutat hak banyak-banyak depan mu ada ke tak pendapat hak Ibnu Jauzi ni sebuah kepada Ibn Abdul Bar. Syekh Bashar kata tak didapati. Barangkali Tok Baba ni ada di sisi dia. Kalau gitu, kalau yang nakal daripada Imam Ibn Jauzi lagu tu, orang panggil nakal dengan cara tak ada bermana? Ilmiah, tidak ada ilmu. Pahir kata, aku nak turut Ibn Jauzi. Dalam masalah nakal pendapat ulama, nak nakal lagu tu tak boleh. Sebab Ibn Jauzi tak ada baca kitab At-Tamhid ni di atas guru dia. Sebab dia dapat kitab At-Tamhid dengan cara munawalah. Bukan baca musyafahah. Terkadang silap Ibn Jauzi ni nisbah pada pendapat hak Ibn Abdul Bar. Kenapa tu dah? Ha, maka kalau Ibn Jauzi kata pakar zahir, zahir hak mana? Sedangkan pendapat ni Ibn Jauzi itu Imam Ibn Abdul Bar tak ada kata. Sebab dalam kitab dia tak ada. Dan makhthutat hak mana-mana pun tak ada juga. Ha, kalau ada ke muka mari. Kata ada di hak mana. Sebab Ibn Jauzi baca ambil kitab tamhid ni dengan cara munawalah. Bukan dengan cara munawalah, mana tak ada baca dia tak guru. Dan pendapat ni perkataan ni tak ada dalam kitab dia. Kita nak hujah hak dak ada, kalau tak ada tak leh. Cuma kita tak ada masa nak baca. Insya-Allah ada tempat dia kita baca pula. Hera tu, maka kalau kita itu ditanggung kata pakai mana zahir. Kalau zahir ni makna hak mana? Zahir hak mana takyif, okey. Tapi bukan zahir makna takyif ni. Makna zahir hak menunjuk oleh khitab, oleh tunjuk ke kalam Allah Taala dan kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dia. Baik. Itu pada masalahnya. Maka tak ada apa lah. Sebab perkataan ni tak ada dalam kita Imam Ibn Abdul Bar. Hera gitu masyarakat. Kenapa hera gitu?
Baik, kalau nak pakai Ibnu Jauzi ni, pakai Ibnu Jauzi menyaksi di atas Ibnu Abdul Bar. Okey. Ibnu Jauzi ni saya malah nak waktu baik sini. Nah, malah nak waktu baik. Ya ada pendapat lagi Imam Ibnu Jauzi ni, ia kata terhadap Imam Abi Hasan Al-Asy'ari. Nah, kata terhadap Imam Abi Hasan Al-Asy'ari dalam kitab ni ni. Nah, dalam kitab ni ni. Iaitu dia kata lagu mana? Dia kata dia kata gano di sini, "Summa lam yakhtalifu an-nas, summa lam yakhtalifu an-nas fi ghairi dhalika ila ila an nasha'a Ali ibn Ismail al-Ash'ari." Manusia tak ada jadi khilaf apa-apa belum pada ni. Sebelum daripada beranaknya Abi Hasan al-Ash'ari. Ni kita tanggung kata Abu Hasan al-Ash'ari ni belum daripada dia taubat pada mazhab ahli sunnah wal jamaah. Dia duduk dengan ahli kalam. Ha. Faqala, maka Ibn Jauzi kata, Ibnu Jauzi kata terhadap Imam Abi Hasan Al-Asy'ari, kata faqala marrah biqauli Mu'tazilah. Betul? Satu umur dia kata mengikut Mu'tazilah. Summa anna lahu kamalin, zahir bagi dia, fadda'a anna kalama sifatun, ha? Sifatun qa'imatun bin nafsi. Maka dia dakwa kata kalam tu hai tu satu sifat yang terdiri di zat. Fa'aujabat da'wahu hadha annama indana makhluk. Kalau katanya kalam nafsi, sebagaimana hak Imam Ibnu Jauzi kata terhadap Imam Abi Hasan al-Ash'ari, maka kro'ay hadut depan kita ni makhluk, bukan kalam tu hai. Sebab kalam tu hai persis makna yang tak nak turun kan, di hak turun tu ibarat, pihak ibarat. Di sisi ahli kalam ada dua, mana? Wa'imah Nabi Muhammad, wa imma Jibril alaihissalam. Kalau panggil ibarat ataupun hikayah, ini sungguh tak pergi ahli kalam. Ahli kalam pernah mengaku sini. Sebab yang pergi lagu tu sungguh, kera'i hadut depan kita ni makhluk dengan tidak ada syak. Sebab yang panggil kera'i ni kera'i lafzi. Nampak tu tak? Panggil kera'i ni kera'i lafzi. Kera'i maknawi ada di zat tu hem. Hak tu hak bukan makhluk di sisi dia. Ada pun Imam Ahmad duk tehekah kera'i hadut depan kita ni, bukan kera'i hadut di kalian nafsi ni. Kalian nafsi tu fuh ni hak pergi fuh ahli kalam lagu ni. Tapi Abu Hasan Al-Asy'ari taubat daripada ni. Sebab dia pergi pakar pendapat Imam Ahmad. Imam Ahmad pergi kalam ni adalah kalam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Takallamallahu biha. Allah Ta'ala bercakap dengannya. Ha. Kalau nak pakai Ibn Jauzi, ambil hani hati hadiah. Ha, nampak tak? Kamu dah pergi lagu tu lagi. Ha, tu nak kita faham. Lepas tu Ibn Jauzi dalam kitab Siyar A'lam min Nubala, ia kata pula pada satu tempat nah. Ia kata pada satu tempat, ia kata juzuk 21 376. Ia kata ahlul kalam yaqulun, ahlul kalam lagu mana ahlul kalam? Ma fis sama, ma fis sama rabb. Tak ada tuhan atas. Wala fil mushaf Quran, tidak ada dalam Quran ni apa nama dalam mushaf ni Quran. Tak ada. Sebab Quran di sisi dia kalam nafsi. Wala fil qabri nabi, dan tidak ada dalam kubur tu Nabi, sebab pangkat Nabi itu arad. Arad, dia tak kekal dua masa. Maka seolah kata apabila wafatnya Nabi, tak ada lah pangkat kerasulan dan kenabian. Hak ni Imam Ibn Jauzi kata. Ambil. Ni ahlul kalam. Pergi lagu ni ke tak? Kalau tak, alhamdulillah. Nampak tu tak? Ha, tu dia.